Okay. So, kalau boleh, minta semua yang hadir pada hari ini untuk jawablah the poll tu so that we know what is most important to you when cooking. Kita cook tu, kita masak sembang duit, kita nak sembang dilakukan tak kita masak. Kita masak tu kita menjimatkan masa. Kita nak masak sesuatu yang sedap tapi kita tak nak lama-lama di dapur. Macam sebab kan, jadi pilih yang mana satu. And so, go how tak pernah masak, atau jarang-jarang masak. Okay, jom ramai-ramai join untuk jawab kita punya poll hari ini. Kita bagi masa 1 minit lagi untuk siapkan poll. Suara Ivy macam tersekat-sekat. Okay. Alright, so mari kita tengok what is the poll minit. I bagi lagi 30 saat lagi untuk siapa yang belum jawab before I end it. Alright, mari kita, I will end the poll and kita akan tengok jawapan pada hari ini. Okay. Alright, you all boleh nampak tak dia punya, I share dia punya answers ni. Jadi kita boleh tengok kat sini kebanyakan daripada yang hadir pada hari ini, 80% nakkan makanan yang sihat. That's why you choose to cook. Okay, and 56% kata nak reliably easy. Oh, 76% kata nak time saving. Betul lah, kita nak sihat, makanan yang sihat, tapi kita, at the same time kita tak naklah benda tu terlalu sukar untuk kita buat kan. We want something that still easy to make, betul? Alright. Okay, let's see. Okay, dan apa lagi? Reliably easy, money saving, tapi kebanyakannya nak healthy lah, healthy dan time saving. Then how often do you cook? Every day, 64% kata every day. Okay, and which food do you buy? Kebanyakan yang hadir hari ini 68% membeli bread cakes and pastries. Okay, alright Fariha, back to you. Okay, thank you Ivy. Okay. Okay, next saya akan share lagi. Okay, welcome to our Thermomix Cooking Experience. Okay, lupa kenalkan sendiri. Saya Fariha hari ini sebagai co-host anda semua bergandingan dengan Ivy, co-host saya. So, kami akan share bersama dengan chef-chef, 5 orang chef hebat kita hari ini akan tunjuk fungsi Thermomix. Sebelum tu, kita akan share dulu my life before Thermomix. So, okay, so about working, cooking and taking care of children. Okay, sedikit kenalan pada diri saya. Saya daripada Kota Baru, Kelantan, Fariha, and then saya bekerja sebagai medical officer, which is saya punya jadual kerja macam on-call lah, on-call, which is kita memang sangat-sangat sibuk kan, kehidupan kita sangat sibuk dan ada anak 2 orang, and I have to work and I have to cook and taking care of children at the same time. Sangat kalut lah kalau kira kan, macam kalau kira memang tak nak masak lah sebabnya sangat penat, sangat sibuk. Selain daripada tu, tak tahu nak masak betul juga. Memang tak tahu nak masak. Bukan tak tahu betul-betul. Tapi kita masak tu tak adalah sesedap yang kita expect. Sebab tu macam kita prefer untuk beli. Sebab kita rasa macam kalau beli kat keluar lagi sedap daripada kita masak. So, selain daripada tu,
bila masak, apa dah, kita ada banyak gadget yang diperlukan. Sebelum ni memang saya hantu gadget juga. Mostly gadget-gadget ni memang adalah kat rumah saya. Memang end up akan jadi tepung juga. Sebabnya tak ada masa nak masak. Lepas tu tak tahu nak optimize penggunaan gadget tu betul-betul. Orang kata gadget ni okey. Orang kata gadget tu okey. So kita beli-beli je. Kita rasa kita boleh buat lah dengan gadget tu. Tapi end up akan jadi tepung juga. So macam tu. So selain daripada tu, ada banyak perkakas yang perlu dibasuh. Ini salah satu sebab rasa tak nak masak tu. Sebab kita nak buat satu benda je. Tapi banyak sangat perkakas yang diperlukan. Contohnya nak buat, nak kukus apa-apa kan. Berlayer-layer periuk kukus yang sebesar pemeluk tu kan. Nak kena cuci kan. Selain daripada tu, kalau nak buat kek ke, nak buat roti ke, nak cuci mixer tu sangat renyah nak cuci. So prefer baik belilah dekat kedai bakery daripada masak kan, daripada buat sendiri. And selain daripada tu, ada food allergy. Sebelum, dan saya kenal ramai juga kawan-kawan yang ada food allergy, anak dia tak boleh makan yang ada eczema, certain food dia tak boleh nak makan. So kalau beli kat luar, kita tak tahu apa yang tukang masak tu masukkan. And then end up dengan ada food allergy and then masuk hospital semua tu, benda tu agak letih lah. So last kali akan berakhir dengan take away food sebab rasa dah susah sangat nak masak, tak pandai masak, tak sedap, tak ada masa, nak kena cuci banyak benda. So kita beli je and then buang je bekas tu. Tapi kadang-kadang beli tu tak habis pun makan sebab sekadar nak makan je, tapi tak mampu juga untuk puaskan lah expectation kita juga. Okay, so disebabkan reason-reason ni, it turn to my passion sekarang ni. Passion untuk share saya punya kegembiraan memiliki Thermomix. Sebab ada Thermomix tu, tujuan kita untuk share so that semua family boleh makan together and then chatting, talking together, and then yang bestnya boleh rehat sama-sama selepas tu. Teringin juga nak tahu Ivy punya life sebelum Thermomix macam mana ya. Hi Ivy. Okay. Saya ulang suara, I punya line hari ni kurang baik. Okay, tak apa. Okay, Ivy, nak tahu kisah Ivy juga macam mana sebelum memiliki Thermomix. Sebab saya share saat ni, hidup saya sangat kalut dah sebelum ada Thermomix. Okay. Boleh dengar clear tak? Nah, clear. Okay. Sebelum ada Thermomix ni, dalam family saya ada seorang yang ada allergies, which is my husband. Dia tak boleh makan gluten, sugar and adalah a host of other things. Apa-apa benda yang ada capsaicin. Dan baru-baru ni dia bertambah pula satu lagi, lactose pun tak boleh. Jadi bila kami makan kat luar, masa tu 10 tahun lalu, sangat-sangat susah nak cari apa-apa benda yang gluten free. Kalau ada pun sangat mahal. Jadi bila dah ada Thermomix ni, banyak benda yang saya boleh buat sendiri. Saya buat sendiri gluten free bread, pasta, cake, semua buat sendiri. Jadi the possibility of dia terkeracunan sebab termakan gluten tu jadi sangat kurang lah, sebab memang kami sangat kurang makan kat luar sekarang. Sebab kalau kita makan kat luar pun, kalau cakap tak nak gluten, banyak tempat dia tak tahu pun gluten tu apa. Dan mungkin dekat akan kata, oh tak ada gandum semua. Tapi dia orang tak sedar sebenarnya dalam macam kicap semua tu ada juga gandum. So for us as a family, memang kebanyakan makanan kami terpaksa buat sendiri because of these allergies. Dan Thermomix sangat-sangat membantu, because if you know, dekat dalam Cookidoo, which is a Thermomix punya recipe platform, ada lebih 8,000 gluten free recipe. Jadi untuk keluarga yang memerlukan gluten free, dia sangatlah membantu. Thank you Ivy, nice sharing. True je kan, macam mana Thermomix ni sampai macam tu sekali mengubah daripada ada allergy, kita ada pelbagai choice untuk kita buat. Okay, stay tuned. Dalam quiz ni, throughout the show, kita akan ada dua quiz dan ada in-show promo dan kita ada lucky draw juga. Okay, sebelum tu saya touch sedikit saja mengenai aksesori dalam Thermomix. Apa yang kita dapat bila kita ada Thermomix ni selain daripada yang body dia tu kan. Okay, kita akan dapat varoma dish yang kat atas tu kan, yang letak ada sayur-sayur yang kukus-kukus, letak kukus ayam, kukus salmon, kita ada splash guard, kita ada measuring cup, kita ada simmering basket yang bentuk macam basket tu kan. Kita ada automatic locking system. Yang ni sangat best for our safety. Selagi tak lock betul-betul, dia tak akan berfungsi. Dan kita ada high quality German motor. Kalau sebut German ni memang dia punya teknologi sangat advance. Yang bestnya dia punya quality ni memang
bertahun-tahun lebih 135 tahun dah dia punya evolution Thermomix sehingga yang kita nak tengok pada hari ini. Automatic locking system ni memang sangat wow. Walaupun ada yang cuba tiru Thermomix tapi this features memang sangat best dan sentiasa update daripada semasa ke semasa. Selain itu kita ada well patented punya accessories macam spatula. Spatula tu walaupun kita nampak macam sekadar nak kacau, nak scrap down, tapi dia punya features tu sangat best. Nanti advisor akan share dengan lebih detail penggunaan setiap aksesori ni. Ni saya touch sikit-sikit je. Kita akan dapat juga butterfly whisk and the mixing knife tu best juga sebabnya dia ada bahagian blade yang tumpul dan tajam. So kita boleh tukar arah blade tu bergantung kepada kita nak masak apa. And then TMC motor is very powerful and frictionless yang mana dia tak ada heat. Walaupun kita masak kita dalam amount yang sangat berat, yang lama, tapi dia tak ada haba. That's why dia akan menjimatkan elektrik. Dan speed dia serendah 40 RPM sehingga 10,700 RPM. Which is turbo mode. Dia punya kelajuan tu macam Ferrari. Memang sangat laju dan memang is enough lah for turbo mode. And then dia ada clockwise and reverse mode punya blade. Okay, mesti akan mati sebab dah tak sabar nak tengok macam mana Thermomix ni hebat sangat ke dia berfungsi kan. Okay, are you ready? Let's start cooking. Okay, the first menu hari ini kita akan buat, Kak Fi akan buat virgin watermelon margarita. Okay. Hi Kak Fi. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fariha, Kak Ivy dan semua. Okay, hari ini insyaAllah kita bersiaran daripada Melaka. Okay, so this is my first time sebenarnya nak buat the virgin margarita ni, virgin watermelon margarita. So, dia punya basic is very simple. Dia punya bahan, kita boleh tengok kat sini, tekan kat bawah. Hari ni Fi nak follow resepi cookie dough lah. Okay, so resepi cookie dough, semua dia cerita kat dalam. Ada list of ingredients, step nak kena baca. Lepas tu kalau orang yang concern on the, nutritional value, nak tahu calorie, semua ada. Kan, ada hint, ada tip, semua ada kat sini. So, okay. Fidah prepare lah in advance dia punya barang semua. Dan, let's start. Okay, Faria? Sebab okay. Nak beritahu sekejap sangat buat benda ni. So, okay, we are getting into Ramadan. Menu free tu sangat, nama dia tu sebelum ni mungkin kita biasa minum tembikai je ataupun tembikai lychee je. So kita boleh next upgrade kan kita punya air jus tembikai. Okay, so kita nak start cooking, kita just start cooking. Because we nak guna cookie dough will guide us through daripada awal sampai habis. First step is the place enough salt dekat ni. Okay, apa yang dia buat, apa yang dia ajar kita, kita train kita ni, lesehkan dia ni, leseh tangan kita. Lepas tu kita celupkan sikit supaya kita dapat reach of salt dekat kita punya ni. Dia pakai pink salt dia tak masin sangat. Alright, so tapi buat ke sikit je okay. Alright. Then go for next step. Rub a lime ni, dah rub dah tadi, dah ada. And then dia kata masukkan 45 gram ice cube. So, kita ambil je ice cube kat sini. Ice cube homemade is the best lah ya. Sebab nanti dishnya cantik. Sebab kita tak ada sugar lagi, tak ada apa lagi. Okay, kita tuang. Okay, bestnya Thermomix ni kita buka penimbang semua dekat sini, then kita tak takut pun lebih step ke apa ke kan. Kita follow je. Buka penimbang, then go next step, insert measuring cup. Tutup. Then this is the measuring cup. Tutup dia. Then kita nak shave dia within berapa second? 3 seconds, speed 9. Oh, ingat 1 minit, 3 second je. Wow. Okay, done. Please click next. Okay. So, dalam 3 second, bayangkan dia punya motor nak tengok tak apa jadi. Wow. Jadi, sikit lagi ice. Nanti Fi ambil lagi 3 second. Tapi sebenarnya, kalau Fi letak betul-betul tadi, mungkin Fi silap tak letak ni. Nanti, dia boleh shave elok-elok. Sekejap eh. Kita boleh repeat dia. The step tu sekejap saja. 3 second.
Sebab second sahaja. Teringat ais kepal. Yang boleh okay, buat. Nice. Kita tak bunyi dah. Kuat. Free tak dengar kita cakap. Okay. 3 second berlalu. Tengok hasil dia. 4 kelip berapa kali je. Dah siap. Nampak very clear so, kan? Nak buat ais kepal ke apa ke lepas ni. Bulan puasa. This is the thing. Kita nak tunjuk how the motto of the apa nama? Thermomix ni, dia very strong. Within second, kita boleh shavekan ais kita. Best tak best? Best. So, we ada 900 watermelon. Cut. Okay. We nak tuang nanti je Oh, jadi Fipo lupa nak introduce diri. Kemain nak buat air lah. Teruja nak share. Lupa nak introduce. Okay, about 900 plus. Sebabnya, sekejap. Banyak ni. Sebab Fi tak ada fresh strawberry, sebab tu Fi nak top up terus dengan Fi punya apa nama mendalah ni. Temikai. Sekejap, tolak dia ke bawah sikit. Sekejap lagi dia blend kan. And then next, 170 lime juice. Tengok, tak perlu. Kalau tak, kita kan kena extra penimbang dekat tepi. Dekat sana, dekat sini. Banyak perkakas kan? Ni direct. Semua terus dekat sini je. Okay? Yeah. Kalau rasa tak nak lime juice banyak sangat, you can dilute it ataupun reduce the lime juice. So, 85 agave syrup ni. Yang ni pemanis lah kita punya sweetener. Tapi Fi nak guna My Forever, apa nama? Bee honey lah. Fi memang pakai honey ni. Kalau rasa nak manis sikit, you can go for 100 or 85 candy. Also can. Sebab ni banyak tau. 900, 1000, kita dapat dah berapa liter? 1500, tak silap. 1500 lah sebab ais kita pun dah 450 kan? Dalam 8 hingga 10 syawan lah kan? Betul. Boleh hidang orang bila-bila je. 10 seconds, speed night. Alright. Dia sangat sekejap 10 second speed 9. 10 second tu sebenarnya tak ada berapa nak sempat buat apa pun. Betul, sempat lap tangan je. Okay, divide. Okay, nampak tak? Kalau kita buat air, blend, then kita letak macam ni. So, dia dripping in the bowl balik. And then letak tepi. Okay. So, dia kata divide. Done. Dah siap. Okay. Lagi nak cerita sikit. Laju tak Fi buat air? Okay, part paling lama mungkin adalah dekat kupas tembikai. Tapi hasilnya, dia sangat sekejap lah sebenarnya. Okay? 3 second tambah 12 second kan? Sampai 30 second sebenarnya. You can get full bowl. Nampak tak? Kalau sebelum Fi buang tadi dapat full bowl. Buang kat sini. Yang lama sebab borak. Tapi buat tu dalam few second sahaja. Ya. Yeah. Bayangkan siapa pernah buat jus dengan blender ke apa sebelum ni kan. How you blend the ice? Berapa kali you nak kena, apa nama kita panggil? Nak kena blend kan? Nak jadi dia halus. Kadang-kadang dengan blender-blender kita panas. So kita dapat lagi around 1 liter something kat sini. Okay. So this is it. Okay. Boleh buat 2 cawan je. Tadaa. Cantik tak air dia? Kalau tambah strawberry boleh juga. Ada orang kata kalau lah kita juicing dengan blender housing, macam mana dia punya hasil kan? Sebab tu dia kita blend dengan ice. Antara dia is to reduce the oxidation tu, then kita minum fresh ni lah. Okay? Memang jus tembikai pun memang dia memang recommended untuk buat dan minum. Alright? Seeloknya jangan simpan overnight lah. Nak try tak? Wow, Ramadan yang bakal tiba ni boleh add on lah dalam menu baru. Ya Allah, serius tak? Fi tak tahu sebab Fi memang suka garam. Fi rasa garam and then rasa manis the apa nama? The watermelon and then the honey. Rasa macam tak tahu nak cakap macam mana. Fresh sebab kita rasa all the natural ingredient go inside. Kan? Alright. Best tak? So, okay. Nak habis kita introduce. My name is Nur Hafizah binti Ahmad. Saya Thermomix Advisor. Thermomix user dulu sebenarnya. 1 bulan then decide jadi Thermomix Advisor. Setahun dah. Nak 2 tahun lah. Almost 2 years. Dah 2022. 2020. Sekarang 2022. Almost 2 years dan
Alhamdulillah will keep going sebab seronok sangat. So for those siapa-siapa yang belum ada Thermomix, maybe this is the very right time lah untuk dapatkan. Alright, bye Farihah. Kak Aini, jumpa lagi. Thank you, Fi. Okay. Lepas kita buat air, so next kita nak pergi buat kek pula. Ha, kita jumpa dengan Kak Aini untuk buat kek pisang. Assalamualaikum, Kak Aini. Salam. Sorry, kena unmute jauh sikit kita punya komputer tu. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum Farihah, Ivy. Assalamualaikum hari ni. Hari ni perkongsian membuat kek lembap pisang ya. This recipe is from our branch manager Surya Abdullah dan resipi ni kiranya viral lah. Dia sangat famous. Ramai yang dah gunakan resipi ni untuk buat peniaga, untuk bawa pergi parti, untuk hidangan anak-anak kan. Sebab dia sedap dan sangat mudah nak buat. Okay, so jom kita tengok macam mana kita buat. Dan kemudian lah nanti ini, Kak Aini terangkan ya, sedikit sebanyak mengenai Kak Aini. Alright, okay. So dengan nak masak, nak membancuh dengan Thermomix ni mudah. Tadi kita dah nampak si buat watermelon juice. Sekarang ni kita nak bayangkan, kita nak jadikan sebenarnya sebab Thermomix depan mata kan. Thermomix ni sebagai mixer, right? Okay, resipi yang Kak Aini sebut tadi, banana moist cake atau kek lembap pisang ada di Cookidoo. So Kak Aini, saya dah save kan di dalam MyWeek. Maksudnya I can keluarkan resipi yang telah di save di handphone dan dia akan terus keluar di sini on our Thermomix. Dia akan sync. Hebat kan? Maksudnya kat mana-mana pun kalau kita fikir nak plan menu kita, kita boleh plan. Kita boleh plan dari di luar rumah ke, di masa rehat di pejabat ke, dan kemudian balik nanti terus boleh callkan resipi yang kita nak buat. Okay, so di sini kita boleh lihatkan bahan-bahan yang perlu ada dan bahan-bahan ni sangat mudah. Just a few and then Cookidoo ni akan mengajar kita atau guide kita langkah demi langkah. Okay, so yang pertama dia kata preheat oven to 150 celsius. Okay, tu dah buat. Grease the pan, masukkan butterfly whisk. Sorry, tadi timbang-timbang guna Thermomix ni tak letak pula betul-betul dia PMC, jadi dia tergolek lah kejap ya. Alright, okay, so this is butterfly whisk yang kita akan dapat sekali satu set dengan bila kita dapatkan Thermomix TM6. Tak perlu risau, it's not an extra accessories that you have to buy. Okay, so cara masukkan ni senang sahaja. Nanti advisor akan terangkan. Okay, your advisor akan terangkan macam mana nak letak your butterfly secara betul. Right, okay. So, bayangkan kita nak masak kek guna satu kecil tu je. Kita tak perlu yang keluarkan besar-besar kita punya whipper. Okay, so 4 eggs A size 250 grams. So yang ini dah pecahkan 4 gram, 4 biji telur. Okay, tips kalau kita selalu baking ya, pecahkan telur sebiji-sebiji dan jangan kalau boleh jangan terus masuk sekali lah, terus masuk dalam bekas pembancuh kita. Kita tak tahu kan bila-bila nanti ada telur yang tak berapa elok kan, terus membelang tu kan. Right. So next one, kita akan pergi ke langkah seterusnya, 150 grams of sugar. Okay, yang ini semua saya dah timbangkan sebab apa, nak cepatkan perjalanan show ni. Right, so masukkan, boleh teh. Okay, teh tu maksudnya kita kosongkan. Okay, kalau kita timbang untuk baking ni, make sure kipas-kipas kat keliling kita tu kita tutupkan, matikan. Sebab ni kita punya Thermomix ni very sensitive. Dia boleh kira timbang 1 gram se-accurate, setepat 1 gram. Right? So bila ni dah 1 gram tu maksudnya sangat tepat, dan kalau kita tiup sikit pun dia akan lari dia punya timbangan tu. So ketepatan dia adalah 1 gram ya. Canggih kan? Okay, so the next one, 180 grams of vegetable oil. Ada kipas kat tepi tu. Jadi penimbang ni tengah menari-nari sikit. But it's okay, I dah pre-measure tadi. Gunakan Thermomix juga. Right, so 180 grams. Right. So 180 grams. Masukkan. Okay. Right. So, timbang dengan Thermomix ni.
tak payah dah kita nak keluarkan penimbang kita yang lain, ya. Kalau kita punya penimbang kat rumah tu tiba-tiba dah habis bateri, you don't have to risau. Tak payah risau. Sebabnya termomet kita ada penimbang dia sendiri, kan? Tak risaulah kalau dia apa, kehabisan bateri atau tidak. Okay, so di sini dia kata langkah seterusnya, 5 minutes, speed 3.5. Ikut sahaja. Okay, ada jalur hijau tu, kita ikut, ya. Yeah. Gerak 3.5. Okay. Okay, so. Meja kat ini ni dia bergerak-gerak. So that's why dia macam ni, kalau duduk atas kaunter, selalu ni dia tak bergerak. Okay. So nak ambil masa lah 5 minutes ni. Fariha boleh dengar ya Kak Aini cakap? Tak dengar Kak Aini. Okay. So nampak mudah ya bila kita nak buat kek dengan Thermomix. Sangat mudah. Mudah sangat kan? Siapa-siapa yang ada resipi kek sendiri, you don't have to worry. Ada yang tanya, boleh tak kita jadikan resipi biasa kita gunakan untuk guna dalam Thermomix? Tak ada masalah. Kita cari apa ni, yang sama, kita cari kek yang lebih kurang sama dan kita ikut langkah. Contohnya kalau kita punya butter 150 gram dalam Thermomix tu, Pupido dia kata 100, kita masukkanlah kita punya butter 150 gram. So kita ikut langkah, tapi bahan-bahan timbangan tu kita ikut kita punya timbangan. So insyaAllah tak ada masalah. Kan? Thermomix tak marah pun kalau kita tak ikut sebijik-sebijik kan? Okay. So, macam Kak Aini buat sekarang ni, sekarang tengah mixing. Okay, butterfly whisk ni dia tengah mixing kat dalam. So, kita gunakan satu alat kecil tu butterfly whisk, masukkan dalam. And then dengan kita punya guided cooking ni, anak-anak kita yang kecil pun, yang pandai baca boleh buat kek dia step by step. Tapi ada ramai kan kanak-kanak sekarang ni, suka buat baking, suka buat apa lagi? Baking lagi suka buat chocolate chip cookies kan? So, ikut sahaja langkah-langkah kat sini. Banana ini pun memang antara yang boleh buat dengan anak-anak kan. Sangat senang dan sangat sangat mudah lah. Ya, sangat mudah. Balik-balik contohnya kan, kalau anak kita dah sediakan untuk kita masakan tu kan. So nanti kita balik tengok dah siap. Of course lah, kalau macam mula-mula tu kita kena supervise dulu. Lepas tu lama-lama dia boleh buat sendiri. Dan Thermomix ni sangat safe lah ya. Dia tak perlu risau. Okay, contohnya kita risau api panas ke. Contohnya kalau kita risau, terbiarkan dia ter-on lama-lama, dia akan mati sendiri. Don't worry. Right? Okay, nak cerita pasal Kak Aini sikit lah, ya? Sementara tunggu lagi 5 minit ni. Kak Aini sebenarnya sekarang bersiaran dari Sarbajaya, ya? Selalunya Kak Aini bersiaran di Kuantan, dari Kuantan. So, di Kuantan tu sebenarnya is my place lah, my kiranya permanent address. Tapi kat sini kadang-kadang balik masa weekend, atau dia lah tu saya berjaya kan. Dah menjadi pengguna semenjak tahun 2015 dan menjadi advisor semenjak tahun 2019. So alhamdulillah, selama beberapa tahun ni kiranya saya ni dah jadi macam sangat happy ya menggunakan Thermomix. Even my family, my husband is sangat gembira sebab ada Thermomix. Dan dia galakkan kalau nak beli Thermomix lagi pun dia don't mind. Sampai jatuh sekali. Kan? Sebab dia suka sangat apa yang Thermomix boleh offer untuk family. Dia kata dari dulu sebelum ada Thermomix, nak masak mihun goreng pun rasa sangat susah. Sebab apa? Nak bikin, nak kena potong bawang, nak kena basuh kuali besar kan. So bila dah ada Thermomix, dia nampak suami saya, anak nampak perubahan tu yang positif. Okay? Dia meringankan kerja, ya. Kita jadi langkah kita ke dapur untuk sediakan makanan yang sihat untuk keluarga, lagi mudah dan lagi ringan. InsyaAllah. So, bila kita dapatkan Thermomix ni, dia bukan satu pembaziran, insyaAllah satu pelaburan. Ya? So, betul, kita boleh buat business lagi kan dengan produk-produk daripada Thermomix. Kek pisang ni pun ramai orang jual kek pisang daripada Thermomix. Betul. Tapi itulah macam Kak Aini tak apa dengar sangat apa ni Fariha cakap sebab pun dekat dengan bilik ni. Itulah, tapi tinggi ni tinggal 43 saat sahaja. Lepas ni lepas 5 minit ni just masukkan banana, Cavendish, pisang. Mix 15 saat, 15 saat.
Lepas tu kita masukkan kita punya tepung, mix 45 saat tu sahaja. Lepas tu dah boleh bakar dalam kek, dalam oven. Kita dah boleh bakar dalam oven. Sangat senang. Lepas tu after kita dah buat kita punya mixing ni, kita tak perlu risau, kita perlu rendam kita punya mixer tu kan. Macam kita kena rendam dengan air panas. Because thermomix ni datang dengan fungsi pre-cleaning. Air tu kita letak aja sekadar menutupi dia punya mixing knives. Kita kasi tahu. So mixing knives tu sekadar itu sahaja, nanti lepas tu kita akan boleh buat pre-clean bagi dia basuh diri sendiri. Tak berkecah dapur. Ya, yeah, tak berkecah dapur. Itulah orang kata ya, lagi mudahlah nak masak kalau kita pikit pisang ke kan, kita nak bagi family kita, kita nak jamu family kita, nak bawa sebagai buah tangan. Ada tu buat berniaga kan untuk untuk family, untuk tambah pendapatan. Right, okay, so the next one dia kata masukkan Cavendish bananas dalam 3 biji. Tengok hasil lepas dia pukul kat air ni. Macam mana yang Travis adunkan kita punya bahan-bahan tadi. Boleh. Cantik sangat. Alex sebelum. Creamy kan? Sangat creamy. Lalu 5 minit kita biar. Masa 5 minit tu kita bolehlah jalan pergi mana-mana kan? So 250 masukkan saja. Kak ini dah buat pre-weigh tadi dengan thermomix. And then tutup. Ikut sahaja langkah dia. Tutup. Next step dikatanya 15 second. Speed 5. Right? Okay. Okay, so 15 saat ni kita tak perlu lagi nak apa, bila kita ada thermomix tak perlu kita gunakan mangkuk lain, kita nak lenyek-lenyekkan kita punya pisang kan. So kuranglah sikit pakar kas kita nak kita basuh. Okay, so masukkan tepung 180 gram bersama 1 teaspoon bicarb dengan 1 teaspoon baking powder. Right? Masukkan. Okay, yang ini kita ikut sahaja. Okay, dalam ni dah ada dah dia punya baking powder dengan bicarb sudah. Okay, so next. Dia kata 45 saat, speed 3 sahaja. Right? Kalau kita perasan, banana cake yang Kak Aini buat ni totally 100% daripada plants kan? Kita guna vegetable oils, kita guna gandum, semua tak guna telur pun. Sekarang kan telur susah nak dapat. Tapi yang ni ada telur. Yang ni ada telur. Kak Aini betul telur. Nanti masa-masa awal. Tapi kalau kita nak cari yang resepi jenis tak ada telur, ada je. Bila kita boleh cari kat Cookidoo. Banyak pilihan lah dalam Cookidoo kan? Macam Ivy pun biasa kan buat kek without eggs kan. InsyaAllah banyak sangat resipi yang ada. Betul, banyak. Sebenarnya dalam Cookidoo tu for people with special dietary needs ada macam-macam. Memang tak payahlah nak beli-beli cookbook dah. Ada diet pun ada kita punya collection dalam Cookidoo. Betul. Ikut lagi dia punya kalori. Kalau you nak puas 100 below calories lah kan. Boleh je tak resipi-resipi tu. Okay, ni dah siap dah. Sekarang ni dah boleh bakar kita punya cake batter. Cantik kan? Cantik kan ni. Tak nampak tepung langsung. Sangat smooth. Sangat smooth dan sangat mudah kita nak masak. Kita nak mixing. Thermomix ni kan, to me is a wonder tau. I tak payah keluarkan my mixer. Memang dia sentiasa ada di counter. So anytime kalau nak buat kek, pisang, emergency, tiba-tiba kan ada orang nak datang, you don't have to. Yelah, tak payah risau kan nak kena keluarkan mixer. Kadang-kadang macam sebab kalau bukan baker, selalunya tak akan keluarkan kita punya mixer all the time kan. So dengan thermomix ni, dia depan mata kita. Right. So macam tu sahajalah. Right. Yang ni dah boleh kita bakar lah. Okay, lepas ni kat ini Jess nak masukkan, nak tunjukkan. Masukkan air, lepas tu tunjukkan pre-cleaning sikit sahaja ya. Boleh. Dapat dalam dua bekas untuk adunan tadi. Dua bekas ni. So kadang-kadang siapa yang berniaga tu dalam masa 5 minit, 6 minit dah siap dah mix batter.
Boleh buat second round yang lain pula kan? Betul. Lepas tu bakar. Alright. So yang ni akan masukkan dalam kiranya dalam 1 liter air atau 500 pun boleh. Okay. Yes. Tak bangun lah ya. Masukkan sahaja air. Okay. Dia sekadar menutup kita punya plate sahaja. Tak payah sampai 1 liter pun tak apa. Menutup ke dalam 500 lah, pakai 600. Jimat air kan, guna sikit je air. Kalau kita cuci yang mixer biasa dalam air, banyak rasanya guna air, nak sentar-sentar celah-celah. Mixer tu kan. Betul. Okay, so yang lepas ni I'm going to just pre-clean ni keluarlah. Resipi ni dah cleaner dah selamat lah. Okay, so pergi ke fungsi pre-clean. And then pilih yang ini universal lah. Atau fat and caramel sebab apa dia ada minyak kan. So, bila pre-cleaning ni, bila ada fat and caramel, kita gunakan fungsi, kita pilih option tu, dia akan panaskan kita punya air dan lemak-lemak kat depi dinding tu, dia akan cair dan turun ke bawah. So, nanti jadinya, kita tak perlu nak sental, tak perlu risau, tak perlu potongkan sepanjang. Sangat mudahlah kerja kita. Kan boleh nampak fungsi pre-clean, dia ada empat kat situ kan kat Aini. Kalau kita buat dough, kalau kita buat lepas buat roti, kita boleh specific pre-clean dough, kita boleh ada universal mood, ada browning, ada caramel. So thermomix ni dia very smart, dia boleh adjust dia punya suhu dan kelajuan speed dalam tu untuk bergantung kepada jenis kotoran yang kita nak cuci. Lepas ni kita hanya serta-serta manja macam tu je kan. Tepat sekali. Okay. Okay, so kiranya lepas ni Kak Aini akan masukkan ni dalam oven dan akan tunjuk hasil dia pula lah. Okay, thank you Kak Aini. Alright, thank you Fariha. Thank you Ivy. Okay, kita dah tengok. Fee buat watermelon margarita tadi kan. Sangat senang. Memanglah sebiji je macam Fee buat ni. Cuma yang bezanya gelas je. Gelas Fee panjang. Yang ni rendah sikit. Macam tu. So kat sini kita boleh nampak Thermomix very fast, fresh and easy. All in one with Thermomix. Yang Fee buat tu 13 second je dia boleh siapkan air watermelon margarita. Kita punya Ramadan dah semakin dekat kan. Boleh add on lah resepi-resepi air yang best-best kan. Sangat best. Selain daripada tu, dia dengan menggunakan teknik dan kaedah yang sama, kita boleh buat air lemonade. 2 second lemonade. Ni sangat famous. Kalau ya, sekarang dah COVID makin teruk kan. So ramailah yang Thermomix user ni yang packing-packingkan lemonade dan dapat feedback daripada pesakit-pesakit yang tahap rendah lah, yang tahap satu semua. Dia kata feeling better bila minum lemonade. Selain daripada tu kita boleh buat calamansi 2 second juga. Ada yang tanya kita kopi boleh buat tak guna Thermomix? Boleh sangat. Kita ada koleksi kopi dalam Cookie Do. Yang kat sini kita boleh tengok dia buat fresh coffee 1 minute siap. Memang dia kalau Thermomix blend ice tu memang sangat hancur, hancur lah. Yang macam kita boleh buat ABC tu kan, ais kepal ke. Selain daripada tu kita ada Turbo Mood ni untuk buat chicken stock powder. Kita keringkan, yang bestnya kita buat homemade chicken powder. Dan kita dia is very, Turbo Mood ni is very powerful, fast and easy. And then kita kalau tengok Kak Aini buat cake tadi, dia timbang direct dekat dalam Thermomix kan. So sangat accurate dia punya weighing scale tu, about 1 gram accuracy. Lepas tu Kak Aini kata kalau kipas gerak pun dia boleh detect plus minus 1 gram. Okay, so Thermomix is very popular. Bukan setakat di Malaysia tapi di seluruh dunia. Then about every 23 second one Thermomix is sold around the world. Wow kan. Dan dengan pelaburan hanya RM9 sehari, kalau kita buat installment 24 months, kita boleh dapat tapi lagi berbaloi dengan value yang kita dapat bila ada the moment and is always smart at our heart. Okay, it is very top class design daripada Jerman. Kita memang ada evolusi Thermomix kan. Kalau kita tengok kat sini, dia punya motor tu is very powerful, very powerful dan dia tak ada heat. And then sangat menjimatkan elektrik lah, sebab ini walaupun kita guna dengan kuantiti yang banyak dan kerap, dia tak panas dan speed dia tu variant daripada 40 RPM hingga 10,700 RPM. And dia punya blade ada clockwise and anti-clockwise, iaitu reverse mode. Dan selain daripada tu, kita ada aksesori lain iaitu spatula, butterfly whisk yang Kak Aini pukul telur dalam badan kek tadi tu kan. Walaupun nampak comel butterfly whisk tu, tapi dia punya fungsi tu sangat best dan sangat cantik texture yang Kak Aini buat masa pukul telur dalam banana cake tadi.
Okay, so ni sedikit sejarah Thermomix. Dia very Thermomix ni dia sangat work forward ni, dia sangat serius dalam Thermomix punya business. Bermula sejak 1883 lagi. Dan dia sebenarnya berasal daripada blender yang ada heat macam tu. Daripada 1961 sampailah yang latest TM6 2019. Dia start 2019 and sentiasa update. Sentiasa, so kita akan dapat update baru free. Free update. Sangat. So yang apa yang kita ada sekarang ni adalah latest lah. Okay, ni pula kita ada banana cake. Banana cake yang Kak Aini buat. So now everyone can bake. Kat sini boleh timbang, boleh campur, boleh mix all in one. Senang kan? Selain daripada banana cake, kita boleh buat juga focaccia. Nampak tu yang roti yang cantik, yang boleh design, letak herbs, letak tomato, semua-semua. Kan? Dan juga kita ada boleh buat mantau, roti mantau, and then selain daripada tu kita boleh buat pasta juga, meatball, and then bun yang cantik-cantik, and then kita boleh buat tart, sangat best. Sebab tu dah yang ramai yang sebelum ni buka tak pernah buat roti, tapi tiba-tiba ada Thermomix, tiba-tiba boleh buat semua benda ni kan, sebab dia sangat senang. Dan kita ada juga Cookie Do. Apa tu Cookie Do? Cookie Do ni sebenarnya guided cooking library dalam Thermomix. Kita ada sekarang lebih 80,000 resepi. Kalau awal-awal tu 40,000 je, sekarang ni dalam setiap minggu tu about 200 resepi lah dah sentiasa update. Sekarang ni kita tak tahu nak pilih yang mana dah sebab lebih 80,000 resepi at your fingertips. So kita ada personal collection, which is kita bila kita suka satu-satu resepi tu, kita boleh add on dalam kita punya koleksi. Selain daripada tu, dia ada video dalam Thermomix. Contohnya kalau kita tak tahu nak buat melalui instruction tu, kita tak berapa nak faham, and then dia datangkan sekali dengan video. And then video tu contohnya nak buat roti canai. Saya memang sangat kagum dengan video roti canai tu. Dia memang tunjuk sebiji-sebiji step nak siap dengan tebal, siap dengan goreng roti canai, dia tunjuk dalam video. So tak perlulah nak Google dekat YouTube tengok macam mana nak buat roti canai. So selain daripada tu, yang features terbaru dalam Cookie Do iaitu customized resepi. Contohnya kita ada resepi kita sendiri, resepi mak kita, resepi nenek kita. Kita rasa lagi sedap berbanding resepi dalam Cookie Do. So kita boleh customize kita punya resepi dan kita simpan dalam Thermomix kita, and then kita save macam ala-ala Cookie Do, tapi kita punya special resepi daripada kita sendiri. And then selain daripada tu, kita ada shopping list. Shopping list ni sangat best. Contohnya kalau kita nak masak apa hari tu kan, kita just add on dalam shopping list, and then kita boleh share ingredient yang belum ada kat rumah kita tu, and then kita send lah kepada husband kita ke semua, and then dia boleh tolong belikan. Kita hanya share, and then dia boleh tengok terus list bahan-bahan yang belum ada lagi kat rumah. Sangat best shopping list. Asalkan ada phone je kat tangan, boleh settle. Selain daripada tu, kita ada juga artikel dalam Cookie Do. Kalau yang suka baca lebih kan, suka tahu more info tentang food ni, kita ada artikel. Contohnya kita nak tahu pasal coklat, kita type je coklat dekat Cookie Do, keluar semua artikel pasal coklat. Yang sangat best lah. Kalau memang tak payah buka majalah, tak payah Google lah, kat situ memang dah ada artikel. And then weekly panel, yang ni sangat best juga. Sebab kadang-kadang kita tak tahu nak fikir hari ni nak makan apa, duk fikir nak makan apa ni ambil masa berapa lama dah. Tapi bila kita ada dalam Cookie Do, kita boleh buat weekly panel, kita boleh add on kita punya resepi, and then kita boleh pilih tarikh mana yang kita nak buat, and then kita set dekat phone, kita balik rumah, dia terus synchronize dekat kita punya Thermomix, and then kita boleh tengok terus menu-menu yang kita dah pilih pada tarikh-tarikh tertentu. So ni adalah features Cookie Do yang kita boleh tengok dekat phone ke, dekat laptop ke, ataupun dekat Thermomix. Kita boleh customize kita punya nama sendiri. Contohnya Hello Gorgeous, Hello, nama kita sendiri kan. Tulis je apa-apa itu, Hello Farihah ke semua, tulis kat situ. Kita rasa lebih belong lah bila dikata Hello nama kita kan. Macam tu. And then kat bawah tu ada created recipe yang features terbaru lah kat bawah tu. Sangat best kan, boleh create resepi sendiri. Ni video yang saya share tadi, ni adalah planner. Planner yang kita set, kadang-kadang kita pun lupa apa yang kita dah plan sebelum ni. Tapi tak apa, kita buka je Thermomix, Thermomix memang dah save siap-siap untuk kita. Dan kita proceed je balik rumah, terus masak. Tak payah fikir yang nak masak, baru nak Google search ke hari tu kan. Kat sebelah kanan tu ada shopping list. Tu shopping list. Show ingredient, keluarlah semua ingredient yang tak ada lagi kat rumah kita.
Sebab dia keluar tu, kita boleh pilih apa yang dah ada, apa yang dah tak ada kat rumah kita. Kita boleh select ingredient tu. And then kita boleh bawa pergi shopping. Okay, it's quiz time. So, kita akan bagi ke Ivy, co-host saya untuk quiz time. Soalan-soalan yang kita bagi ni adalah soalan daripada chef kita tadi yang buat dua menu tadi tu. Okay, Ivy. Okay, sekarang masa untuk quiz. Macam mana cara nak jawab quiz? Typekan into the chat box jangan unmute and yell out the answer, tu tak dikira. Jadi sekarang ni siapa yang paling cepat type? Okay, bersedia semua, tangan di keyboard. Okay, soalan untuk quiz pertama hari ini, kira-kira apakah nama attachment yang digunakan oleh Kak Aini untuk membancuh adunan kek? Apakah nama attachment yang digunakan oleh Kak Aini untuk membancuh adunan kek? Jawab sekarang. Type cepat jawapan. Wah, cepat eh korang jawab. Okey, jawapan pertama yang betul. Akmar, butterfly. Okey, kita terimalah butterfly whisk. Okey, Akmar. Mana Akmar? Boleh unmute sekejap tak Akmar? Kalau boleh pasang video lagi bagus. Ya, saya. Tahniah. You have won yourself a gift. Nanti claim dekat advisor yang jemput you, ya. Okay, terima kasih. Who was the advisor who invited you? Kak Nis, Anizet. Okay. So, nanti you get in touch with her and claim your gift. Akmal, dah ada Thermomix ke belum? Dah, baru sebulan. Baru sebulan? Okay. Macam mana pengalaman gunakan Thermomix selama sebulan ni? Memang berbaloi lah rasa sebab banyak bantu jimat masa, lepas tu boleh hidangkan apa ni makanan untuk family tu lebih kerap lah. Dulu banyak kalau tengah hari kadang tak sempat masak, selalu beli order kan. Jadi costly juga kan bila dah ada Thermomix ni. Alhamdulillah pagi pun kita dah boleh siapkan awal-awal lagi. Jadi maknanya sekarang lagi selalu masak lah kan. Memang tiap-tiap hari gunalah. Alhamdulillah. Berbaloi sangatlah macam tu. So far apa yang paling best sekali yang Amar masak untuk family? Apa yang family paling suka sekali? Banyak sebenarnya. So. Yang selalu cuba apa ni? Sauce sweet bun. Lepas tadi pun tengah hari baru masak nasi ayam. Nasi ayam Amar guna dia punya multi-layer function ke masak pada tingkat-tingkat? Saya try resepi daripada yang Fi Ahmad share. Yang nasi ayam Thai tu. Nasi ayam tu. Sedap tu. Alhamdulillah semua sedap. Suka. Okay, thank you so much Ahmad for sharing. Memang sangat berbaloi. Jadi yang masih teragak-agak tu tak payahlah nak agak-agak dah. Just get it. Tanya lagi sekali Ahmad. Okay, terima kasih. Okay, back to you, Fariha. Okay, thank you, Ivy. Okay, let's continue cooking. So, kita nak buat apa lepas ni? So, kita pergi ke garlic olive oil chili spaghetti. Okay. Pada wheat. You're on wheat. Okay, Assalamualaikum. Okay, sorry sebab si kecil ni dia pun nak join juga. Dia nak join juga masak. Okay, sekejap minta abang dia pegang. Okay, hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, saya Widiana. Bersiaran dari Kota Baru, Kelantan. Sebenarnya saya menetap di Nilai tapi hari ni travel. So, saya bawa sekali saya punya dapur kesayangan. Okay, dapur kesayangan Thermomix ni. So, kalau tak ada Thermomix ni tak boleh masak, anak-anak tak boleh nak makan. Okay, so jangan risau kalau you all suka travel, so balik kampung ke you all boleh bawa you all punya Thermomix. So siapa tak ada Thermomix lagi boleh dapatkan hari ni, okay? Alright, so hari ni resepi kita ialah garlic, olive oil and chili spaghetti. Okay, sangat-sangat mudah sebab apa dia macam campak-campak je. Kira macam one pot punya meal, okay? So saya akan gunakan guided cooking dalam cookie dough. Okay, kita tekan start cooking, okay? Alright. Okay, so step pertama ni saya skip sebab dia ada step. Dia ajar kita untuk buat parsley punya flakes. Okay? Betul? Fee pernah buat kan? Okay? So, alright. So, nampak tak? Parsley flakes pun dia ajar kita buat sendiri. Dia suruh kita pulverize dalam kita punya Thermomix. Sebenarnya kita bakal
Okay, then kita simpan. Okay, alright. So, saya nak terus skip ke step untuk kita masukkan kita punya bahan untuk garlic, apa, chili, olive oil spaghetti ni. So, dia suruh masukkan 3 ulas garlic. So, 3 ulas garlic and 1 fresh red chili. Ni, Fee nak cakap ni, red chili ni beli dekat Pasar Siti Khadijah. Tadi saya pergi Pasar Siti Khadijah. Nak cari, semata-mata nak cari cili merah kan. Sebabnya red chili ada bawa daripada nilai tapi nak buat pesto miam. Okay. Alright, so insert measuring cup. So kita ikut je apa dia cakap. So kita ikut sebab ini garlic cooking kan. Ni anak-anak pun boleh buat tau. Okay, so dia kata 5 second. Kita turn speed selector to speed 7. So 5 saat saja. Okay, tak payah temperature lah sebab kita just nak hancurkan kita punya garlic and kita punya chili. So speed 7. Bismillah. Okay, so dengar tak bunyi dia tu? So menandakan dah siap lah. Alright, so dia kata done, please click next. So kita click next saja. Okay, then kita buka. Masya Allah, okay. Okay, kita punya Thermomix jadi chopper. So tak payah nak pergi apa cari blender ke apa, nak blend dengan air ke apa. So tak payah guna air, kita boleh chop. Cantik kan? Masya Allah. Okay. So dia kata scrape down sides of the mixing bowl dengan spatula. Okay. Kalau ada yang tak hancur tu, you all boleh extend. Okay, saya nak extend sikit sebab ada macam garlic tu ada sikit lagi. Kadang-kadang budak-budak ni dia boleh detect kan. Okay, so kita boleh extend, kita balik semula. Kita buat balik. Okay, so kita buat dia. Suka hati kita lah nak buat ke mana kan. Okay, so you all boleh patah balik and then repeat the process. Repeat the step. Okay, alright. So next kan. Okay, tunggu dia buka. Alright, so dia kata scrape down guna spatula. Okay, then next dia kata apa? Okay, dia kata add 50 gram of extra virgin olive oil. So kita akan masukkan 50 gram, okay, extra virgin olive oil. Okay, bismillah. Masukkan dah 50 gram. Nampak tak kita punya Thermomix ada built-in weight scale. So tak payah nak cari penimbang. Okay, you all boleh masukkan. Nenek tengok je nombor dia sampai dia 50. So boleh stop. Okay, so very accurate. Jangan risau. Dia sangat-sangat tepat. Okay, insyaAllah. Okay. Okay, so insert the measuring cup in the mixing bowl ni. Okay, sekarang ni kita nak buat apa ni? Okay, dia nak tumiskan kita punya garlic and kita punya cili tadi. Okay, 3 minit suhu 120°C. Dia dah siap-siapkan set. Okay, you just turn the speed selector to speed 1. Ikut je dia cakap. That's why saya cakap tadi, budak-budak pun, kalau dia pandai main iPad, okay, anak-anak yang pandai main iPad, pandai tengok smartphone tu, memang confirm mereka boleh membantu ibu-ibu masak dengan menggunakan Thermomix. Okay, so sekarang ni kita nak fokus kepada apa kelebihan bila kita gunakan Thermomix ni untuk menumis. Okay, so macam yang saya dah sebut tadi, kita menggunakan suhu 120°C. Okay, 120°C ni, okay, considered as a low temperature cooking. So dia ialah suhu yang sangat-sangat bagus untuk kita tumis kita punya extra virgin olive oil ni. Okay, alright. Dan juga, okay, kalau you all nak tahu, bila kita dapatkan extra virgin olive oil ni, tips dia jangan baca ingredients dekat belakang ni. Ni saya belajar daripada kita punya sifu juga. Okay, so siapa yang customer yang dapatkan Thermomix daripada branch kita, branch KLM ni actually sangat-sangat bertuah. Sebab kita ada, our branch manager is actually recipe developer dalam Thermomix. Dan beliau yang buat The Malay Kitchen Cookbook. Okay, ada banyak resipi dalam tu, contohnya kek pisang tadi tu kan. So saya belajar tips daripada beliau. Dia kata, kalau nak beli extra virgin olive oil, you baca dekat belakang ni and then you tengok lah ingredients dia, extra virgin olive oil. Dia bukannya refined, okay. So kita nak dapatkan yang hasil yang bagus, kita cari jangan yang refined not good lah. So you all jangan cari yang refined, you all cari yang betul-betul
pure lah. I mean yang betul-betul tidak di-refine. Okay. Okay, so bila kita bercakap tentang menumis, selalunya kalau you all biasa menumis, apa yang biasa kita lalui bila kita menumis dekat dapur? Boleh tulis dekat chat tak? Okay, maybe Fariha ataupun Kak Ivy boleh bacakan. Okay, kalau kita menumis dekat dapur ni, okay, biasanya dia akan naik apa orang panggil tu? Fumes. Okay, fumes. Dia rasa macam yes, hangus. Kalau dia hangus, yang itu saya akan sentuh kejap lagi. Dan dengan termomis ni, kita tidak ada fumes, okay? Yang kita ada hanyalah vapor yang naik, okay? That's why, kalau anda nak tahu, saya berada di homestay sekarang dekat Kota Baru, saya boleh masak walaupun ada smoke detector, dia tidak akan berbunyi pun, okay? Sebab apa? Sebab yang naik tu bukannya fumes, bukannya berasap asap sampai tudung pun, ya Allah, bau kafe semua tak ada. Dengan termomix kita tak ada semua tu. Okay, yeah, dan sangat sangat. Like participant kita share, terpecik hangit, kena lap. Yes, terpecik hangus. Betul. Kalau nak menumis tiga ulas ke dua ulas ke bawang putih tu, tak ada masalah dengan termomix sebab tak akan hangus. Okay, katalah set 3 minit. So kalau you all tengah mandi, dia bunyi and then you all buka, you dah siap dah. Okay. So bila buka, dia tidak akan hangus pun. Walaupun, nampak eh? Nampak. Itu ialah steam. Okay. Kita bukannya, dia tidak menghasilkan fumes. Okay. So dah kita punya ni dah ditumis. Okay. Bau dia pun, ya Allah, sedapnya. Okay. So tak nak buang mata. Kita tekan next je. Okay, dia kata apa? Masukkan 750 gram water. So, saya guna air. Air mineral. Okay, masukkan. Tekan teh dulu. Okay, 750 gram of water. So, masuk je. Tengok dia punya scale tu sampai dia 750 tu kita stop lah. Okay, so sangat-sangat mudah. Okay. Masalah biasanya kalau kita masak spaghetti ni kan kadang-kadang kena selalu try kan. Dah masak belum macam tu kan. Lepas tu air yang kita guna tu pun kena selalu tambah-tambah. Kalau sekarang kita tengok Kak Wit memang sekali masuk je air tu nanti. And then apa next? Betul. Okay, next sekarang dia kata masukkan one and half teaspoon of salt. So, saya nak masukkan lebih kurang 1 teaspoon salt. And then, saya nak letak sikit saya punya mushroom seasoning. Okay, so nak letak sikit, nak tambah perisa. Tapi ni yang versi sehat punya. So, letaklah. Kalau you all ada chicken stock powder, orang yang ada Thermomix biasanya mereka memang buat sendiri homemade chicken stock powder. Okay, so sangat-sangat sihat dan berhasiat. Okay. So dia kata insert measuring cup into mixing bowl ni. Okay. Sekarang ni saya tak nak saya tak nak boil pun saya punya water. Sebab dia suruh boil kita punya water. Tapi sekarang ni instead of saya hanya boil saya punya water, saya terus nak masukkan saya punya spaghetti dalam ni. So dia kata kita akan gunakan lebih kurang 350 gram of spaghetti. Okay. So masukkan je dalam ni. Alright. Next. Okay. Then, time ni saya nak adjust. Saya nak buat lebih kurang 15 minit. So, 100 C dia dah start kan. So, kita buat apa? Kita nak buat reverse mode. Okay. Reverse mode. So kalau you all nampak dekat sini, saya boil saya punya air and at the same time saya akan boil saya punya spaghetti. So sangat-sangat mudah. Nanti bila air tu dah boil, so spaghetti tu pun akan lembut dan dia akan turun dan dia akan masak bersama-sama dengan air tu tadi dan air tu akan diserap oleh spaghetti. So dah siap dah kita punya one pot meal. Sangat-sangat mudah. Okay. Dan bahasiat insyaAllah. Okay. Alright. So, thank you. Nanti bila dah siap nanti kita tunjuk Okay. Thank you, Fariha. Okay, sekarang kita pergi ke Salted Prawn by Kak Azura. Hello. Hello. Dengar tak? Dengar.
Okey, lama kita tunggu. Sampai tertutup dah kita punya squid. Okey, sekejap. Hari ni nak buat sauteed prawn. And sauteed prawn ni special sikit because dalam cookie, dalam Thermomix ni, kita kena pakai high temp. So, bila kita pakai high temp, kita kena pakai cookie dough. So, mesti kena resipi daripada cookie dough because dia ada dia punya safety measures lah, because high temp ni considered a little bit higher than normal temperature. But higher-higher pun dia 160 degree saja. So, apa kita buat dengan sauteed prawn ni? Kita boleh buat macam-macam. Kita boleh letak dalam kita punya kuetiau, kita boleh letak dalam whatever lah. And then a lot of recipes yang ada dalam cookie dough ni yang memang pakai high temp prawn, macam kamhyong prawn, and then yang udang yang dengan apa tu, dengan telur masin tu, buttermilk prawn, yes, buttermilk prawn and so on. So so all these recipes memang pakai high temp mode dalam cookie dough, dalam cookie dough dan dalam Thermomix. So kita pergi straight to kita punya resipi. I recall balik because I dah bawa keluar dia. So I restart. Very very easy. Kita boleh cerita sekejap lagi. Kita start dia dulu. Okay, start dulu. Okay, 20 grams. I kena test sebab I pergi duduk letak tangan I kat sini. 20 grams of vegetable oil. Okay, so you can use vegetable oil. You can also use olive oil. It's still okay sebab 160 is considered tak high sangat lah actually. Tapi it's still high lah juga. Comparatively with the normal, kita kalau saute dalam Thermomix ni is usually 120 degrees. So high temp ni dia tinggi sikit lah. The good thing is kita boleh control kita punya temperature. So because of kena control temperature, that's why high temperature cooking dalam Thermomix kita kena pakai melalui resipi yang memang dah ada dalam cookie dough. Okay, so once I dah letak the minyak, I akan letak satu garlic clove. Okay, because it asks you one garlic clove or 20 grams of brown onion. So I letak satu sajalah. So dia akan saute dulu. Okay, without measuring cup, dia akan cakap. So see how easy it is to cook with the Thermomix. It tells you everything and then you don't have to think about macam mana ke, what ke, apa ke, tak payah nak risau pasal percik ke apa ke, kan? So this is 2 minutes and 30 seconds at speed varoma, and then dia punya speed is just spoon. So in the meantime, but I tahu what is going to be apa next. So in the meantime, I nak share with you, I can go to recipe details, turun bawah sini, and then I will know after this 2 minutes and 30 seconds, I need to put in the prawn. Okay, make sure that they are evenly apa. So prawns ni I dah siapkan. Dia kata situ 250 gram. Okay, when you do high temp, you have to follow exactly. But bolehlah lari sikit. So I punya dalam 300 gram. So I dah lebih sikit lah udang ni, sebab apa I nak buat is actually I'm going to put the sauteed prawns into my rice pilaf. Again, I share with you, I dah buat rice pilaf recipe also from the cookie dough, and it's so nice. And then nak tunggu prawn saja, I akan masukkan and I akan ovenkan with some cheese, and then it will be our dinner for later. So anyways, the prawns is banyak ni. So I dah kopek, I dah buang dia punya kepala, I dah devein. At the same time, I dah dab dengan paper towel because kita nak pakai recipe inside here. So this is a bit slow. Okay, what can I talk about sementara ni? Okay, my name is Azura. Fariha panggil I Kak Azura kan? Actually, I
I memang kak lah kan dalam hari ni semua yang dia kata otai-otai lah sikit. Yelah, because I dah pakai Thermomix ni sejak 2018. Okay. So dah berapa tahun tu? Apa-apa pun lah. I dah advise. I have been an advisor for more than 3 years. So kira otai lah. Kira dah lama lah tu kan. Okay. So what do I do? This Thermomix is actually my best friend lah kiranya eh. Dulu I ada maid, sekarang I dah tak ada maid. So ni dah jadi maid I. So daripada Indonesian maid dah jadi German maid. Okay. So because I pun memang sebelum ni bukan orang yang pandai sangat. Okay. So memang I langsung dah tak pakai all the other tools. I dah jarang pakai apa ni? Stove semua. So the tengok next thing to do. Kak Zura in love lah dengan Thermomix. Tengok dia design. Design dia punya Thermomix tu. Ha, memang sangat cantik. But everywhere you go, sama kan? Thermomix semua sama rupa dia. So I punya lain. Dengu, what will be you? Oh, siapa tu? Oh, anyway. So now I nak masukkan udang dia. Okay. So udang ni kita kena letak kan dia apa nicely lah, evenly, supaya is covered lah. I mean tak adalah macam terlebih belah kanan lebih daripada belah kiri ke apa kan. So kita buat macam equally. Dia cakap pun kat situ started drive, kata make sure that it is evenly distributed in the mixing bowl. So kita dah letak semua ni udang ni. Udang ni sedap. Eh? The difference between you buat normal apa goreng prawn and this one is dia akan ada rasa char dia tu tau. That is what is the difference in having this using this high temp punya. Okay. So yang lain juga daripada yang lain macam Aini pakai butterfly tu, I'm also using this. This is called a splash guard. Okay. You put the splash guard on top here. So, the splatters kat dalam tu, minyak tu kan, kalau kita masak atas kuali, kalau you, can you imagine goreng, goreng prawn dalam kuali, everything will be splattered everywhere. So, now we have this splash guard, specially designed for our Thermomix. Okay. Kita done. And then for 4 minutes, itu saja kita buat dan the result nanti will be what we expect. So I nak share with you what I'm gonna do with it, okay? I will share with you the result later. Sekejap. Okay, I have made what you call rice pilaf, okay? This rice pilaf kalau you makan by itself pun dah sedap, okay? Dia ada ghee, dia ada some other stuff as well. Anyway, the recipe is also in Cookie Doo. So what I'm going to do afterwards is my salted prawns is going to go inside here and then I will bake it a little bit to bring everything together lah. So anyway, this recipe I create my own lah. Yeah, basically I pakai recipe from Cookie Doo 1 dan 2, then I combine it to become one dish. Okay, ini tengoklah apa ada kat rumah kan, kita buat Kati. So anyway, I'm not sure whether you want me to wait or I can or you're gonna come back to me. But basically, I punya instruction dah siap dah. Actually, kalau kita tengok balik recipe detail kita, lepas ni, dah siap. Lepas ni, all we do is season to taste. Maknanya, you tambah garam kalau you nak or pepper, you know. But basically, kita punya udang tu dah siap. And ni Kak Zura? Ha? Huh? 2 minit Sekejap. I ada 2 minit setengah lagi. 2 minit 20 minit. 2 minit 20. 2 minit lagi. Okay, tak apa. Sebelum saya share screen sekejap Kak Zura. Okay. And then, you can come back once you're done that. Alright. Okay, kalau kita tengok tadi, Kak Widana buat spaghetti olive oil and then
Dan Kak Azura buat salted prawn. Kalau kita tengok kejap lagi, dia akan tunjuklah macam mana kita goreng udang dalam termomix. Macam kita goreng atas kuali tapi dalam termomix, which is lagi bersih, tak ada bercik-bercik semua, tak ada. Sangat best. Memang rupa dia memang tak sabarlah nak tunjuk sekejap lagi. Okay, apa yang kita dapat tengok kat sini, termomix dia ada perfect temperature control. It brings out the best. Bila kita control betul-betul temperature, which is benda itulah yang akan menentukan sedap sesuatu makanan tu. Tak tahu nak explain macam mana tapi memang betul-betul sedap. Sebab kita ada low temperature cooking, macam kalau kita buat sayur, kita guna low temperature which is 120 degree. Kita akan set macam tadi with tumis kan, tumis sotek dia punya garlic. Dia punya garlic tu memang tumis tapi tak hangit, and evenly lah macam kita masak dalam kuali, tapi lagi sedap dengan aroma garlic tu kan. And then kita ada high temperature, which is Kak Azura buat prawn tu guna high temperature cooking, which is kita ada safety punya ni ada dia guna splash guard kan untuk elak percik semua, and yang tu pun kita akan dapat sekali dalam accessory thermomix kalau kita beli. And then another one 160 degree auto set, which is bila kita tuang panaskan dan dia akan automatic akan kacau bagi rata lah kita punya makanan. Selain daripada tu kita ada juga sugar stage. Macam nak buat lollipop ke suhu 170 degree, yang ni pun kita guna dalam cookie dough. Sebab dalam cookie dough ni, kita ada special punya resepi which is guna high temperature ataupun sugar stage. Yang ni kita tak boleh nak manually buat dekat kita punya thermomix, tapi kita boleh search dekat cookie dough. Yang ni nak buat lollipop, memang anak-anak sukalah buat lollipop sendiri ni kan. Kalau anak saya memang buat and then dia pergi share dengan kawan-kawan satu taman ni. Homemade lollipop. Best kan? And then kita ada untuk masak, selain daripada tu banyak lagi masakan lain yang menggunakan high temperature, which is kita boleh goreng ikan bilis, buat minyak garlic oil, boleh. And then selain pada salted prawn tu, kita boleh buat kamhyeong prawn yang kita lagi advance lah, maksudnya bukan yang ni yang Kak Azura tunjuk tu adalah udang yang paling simple lah maksudnya. Tapi kalau kita nak cantikkan lagi, nak banyakkan lagi, kita tambah lagi aksesori lain. So kita buat kamhyeong prawn, and then kita boleh buat masala squid. Selain pada tu boleh buat dodol. Dodol ni pun menggunakan high temperature juga dalam sugar stage. Sugar stage dalam cookie dough. Ada kawan saya tu, dia beli thermomix, the first menu yang dia buat adalah dodol. Dia kata dia teringin sangat nak makan dodol, sekali dengan thermomix dia boleh buat dodol. Memang menjadi mak dia, nenek dia cakap memang sebiji. Dia memang tak percaya orang muda boleh buat dodol. Kalau tak sebelum ni memang belilah dodol ni kan, sebab penat nak kacau semua kan. Okay, so thermomix is all you ever need. The perfect temperature is for everything. Selain daripada temperature yang saya sebut tadi, kita boleh adjust temperature serendah 37 degree untuk activatekan yeast untuk buat roti kan. Sebelum ni kalau kita buat roti, dia kata to activate yeast guna air suam lah, air sejuk lah kan. Kita tak tahu air tu sejuk mana, suam mana kan. Tapi bila ada thermomix, kita guna je air biasa, and then kita boleh set 37 degree, and then terus boleh activate the perfect lah temperature untuk activatekan yeast. Selain daripada tu, kita boleh melt chocolate. Melt chocolate tak perlu dah double boil untuk kacau-kacau guna dua periuk semua kan. Kita hanya masukkan coklat yang berketul-ketul tu, and then set 50 degree, memang cantik texture coklat yang cair tu. And then kita boleh buat perfect sauce pada suhu 70 degree. Dia memang whip mix well lah. Minyak dengan sauce yang kita buat tu memang sangat cantik at 70 degree. Nak buat kaya spread, nak buat pandan kaya kan, lagi healthy dah. Kita boleh buat sendiri pada suhu 98 degree sebab dia ada santan dalam tu, and then santan kita tak berketul. Kita boleh guna salted macam kita nak tumis bawang putih semua suhu 120 degree, and then nak bagi daging jadi browning 160 degree high temperature untuk goreng ikan bilis. And ada juga satu lagi suhu, nama dia varoma, iaitu vapor aroma untuk steam. Yang ni sangat best, boleh buat steam, siakat steam semua boleh buat. So tak perlu keluarkan lagi steamer yang sebesar pemeluk tu semua untuk
untuk ni lah, untuk nak masak, nak kukus kan. So yang ni adalah features best juga dalam Thermomix. Dia ada layered cooking, up to 4 layers. Kalau kita pandai susunkan menu yang kita nak buat, contohnya nasi ayam ke, banyaklah, ataupun salad yang macam bawah tu kita nak kukus potato, atas tu kita nak kukus salad, nak kukus broccoli, macam tu. Kita nak kukus breast ayam, chicken ke semua. Dalam satu masa, terus siap satu komplit menu. So kat bawah kita boleh buat sup ataupun dessert. Dalam basket, simmering basket tu kita boleh kukus potato, rice, nak boleh buat nasi. Nasi kalau kita guna vapor aroma ni memang sangat sedap nasi ni. Kanji dia semua turun bawah sesuai untuk diet, dan juga sangat sedap lah nasi masak dengan cara kukus. Selain daripada itu, kita boleh steam egg ataupun vegetable. Kita ada juga mode egg boiler. Tapi kalau kita nak steamkan egg pun tak ada masalah. Boleh juga guna teknik multi-layer cooking ni. And atas sekali kita boleh steamkan fish, meat ataupun chicken. Okay, so time is precious. So dengan multi-layer cooking, kita boleh siapkan satu set menu dalam satu masa. Contohnya kalau kita nak buat mantau bun, kat atas tu kita letak, kita kukus bun, kat bawah tu kita siapkan pumpkin soup untuk makan sekali kan. Yang ni best juga, kita boleh buat pulut kuning. Kat bawah tu kita masak rendang, kat atas tu kita kukus pulut. Best kan? So gandingkan dengan telur kukus pula kan. So dapat tiga complete set. Satu set complete menu. Satu lagi kita nak buat Hainan chicken rice. Kita boleh masak sup kat bawah. Kita boleh kukus nasi tengah-tengah. And then kita boleh kukus ayam. And then kita boleh buat steam egg juga. Sangat best. Okay, so Thermomix is all you ever need. So gadget-gadget yang ada kat rumah kita tu, semua Thermomix 10 dapat kat dia satulah. So kalau sebelum ni kita ada banyak gadget, setiap kali kita nak masak satu benda, kita akan keluarkan gadget tu. Bila kita nak guna, kita simpan. And kita tahu bila nak guna. Tapi Thermomix ni semua gadget tu dalam all in one. Hari-hari kita nak masak, kita hanya guna dia sahaja. Sebab semua gadget lain buat tu dia boleh buat. Menarik kan? Dapur kita lebih bersifat minimalis. Nak buat white team pun boleh, sebab dia memang bersih lah dapur. Tak ada becik-becik semua kan. Okay, so okay, last menu kita adalah ABC nut butter. Okay, kita pergi ke Kak Razia. Mana Kak Arat? Tak jumpa nama Kak Arat. Aizah dah jumpa tak? Tak ada, tak jumpa. Aku tengah cari Kak Arat. Mungkin kita buat quiz dulu? Okey, boleh. Sementara okay, tunggu Kak Arat masuk balik. Mungkin Kak Arat terkeluar kot. Okey, tak apa. Then we do the quiz first lah. While we wait for Kak Arat to come in. Alright. Okay, ready tak semua orang untuk quiz? Siapa yang terlepas quiz pertama tadi, be sure to get your fingers ready on your keyboard. Kita akan bagi quiz yang kedua. Bersedia semua? Alright, quiz yang kedua. Soalannya, ingat ya, don't yell out the answer, type in your answer. Berapakah suhu yang dicapai bila menggunakan high temperature function? Bagi dalam Celsius ya, berapakah suhu yang dicapai bila menggunakan high temperature function? Cepat jawab. Wow, cepatnya masing-masing. Okay, the first correct answer daripada Nora Rahman, 160 darjah Celsius. Betul. Okay, Nora boleh unmute tak? Nora Rahman, boleh tak unmute? Nora. Macam mana nak bagi hadiah? Tak unmute. Sorry. Assalamualaikum Nora. Assalamualaikum. Nora daripada mana? Saya dari Kulim Kedah. Daripada Nun di Utara. Siapa yang jemput Nora ke cooking show hari ni? Puan Ainini Zainal. Okay Ainini. Alright, Nora. Nora dah menggunakan Thermomix ke belum lagi? Belum lagi. Belum unboxing lagi. Tapi dah belilah. Ya, dah pernah. Okay. Jadi apa agak-agaknya benda pertama sekali yang Nora nak buat? Pertama sekali mungkin nak buat roti kot. Okay, buat roti. Anak-anak suka makan roti ke?
Ah, ya betul. Apa yang membuatkan Nura decide nak beli Thermomix ni? What make you sebab saya nak masak healthy food untuk anak-anak saya. Okay. Anak ada yang ada allergy apa-apa ke? Apa? Sorry, tak dengar. Anak-anak ada yang ada apa-apa alahan makanan ke? Tak ada. Semua susah sikit lah nak naik berat badan. So, try nak. Okay. Okay, tak apa. Dalam Cookie Do tu ada banyak sangat resepi yang children friendly. InsyaAllah, you boleh masak macam-macam dan insyaAllah boleh dah tambah berat badan anak-anak. Okay, insyaAllah. Mak-mak pun sebenarnya boleh tambah berat badan kalau nak. Okay, terima kasih Nora and thank you very much. Nanti boleh claim hadiah daripada Aini ya. Okay, baik. Terima kasih. Alright. Okay, Fariha, mari kita cari. Kak Rat dah ada ke belum? Okay, kesilapan teknikal. Kak Rat tak ada. Okay, it's okay. Tak apa. Saya akan teruskan sharing. Okay. Tanya kepada pemenang kuis. Okay. Coming up, kita ada lagi lucky draw. Wheel of Name. Wheel of Name. Yang mana kita akan ada di akhir show kita nanti. Sila duduk, jangan lari lagi. Okay, saya tambah lagi. Apa lagi yang best dengan Thermomix ni? Kita ada auto cooking. Auto mood cooking. Kita ada fermentation mood. Fermentation mood ni kita boleh, kita boleh buat yogurt dan boleh sampai up to 12 hours dia fermentation mode tu. So it's okay dia punya bill electric tak naik sebab walaupun jangka masa yang lama tapi dia menggunakan suhu yang sangat rendah dan sangat berbaloi lah. Sebab saya ada memang kita pernah buat comparison sebelum ada Thermomix dan selepas ada Thermomix memang jatuhlah dia punya bill electric sebab Thermomix ni dia memang tak menggunakan banyak electric. Selain daripada tu, kita ada slow cook mode untuk buat menu-menu yang biasanya Chinese punya menu lah, flavor. Dia menggunakan yang braised utama dalam Thermomix tu kan, up to 8 hours. And then kita ada rice cooker mode. Rice cooker mode ni pun best juga sebab boleh buat macam-macam nasi. Macam kita tengok tadi kan, Kak Azura buat pilaf rice. Dia bukan sekadar buat salted prawn je tapi dia buat pilaf rice sekali nak makan dengan salted prawn. So Thermomix boleh juga masak nasi. Memang sangat famous sebab itulah sebelum ni tak pernah masak tiba-tiba boleh buat nasi minyak, nasi Arab, nasi biryani sebab ada rice cooker mood ni lah. Sebab dalam tu lah kita tumis, dalam tu lah kita teruskan memasak nasi rice cooker mood. And then kita ada warm up mood. Yang ni best juga untuk yang ada baby kan yang nak makan puri and then kita simpan dalam peti ais ke and then kita nak panaskan balik, kita boleh panaskan and then kita boleh set suhu yang kita nak. Selain pada tu boleh panaskan EBM juga. So best kan. So kita ada juga auto mood egg boiler. Kat sini kita boleh tengok boleh pilih nak soft punya ni ke mood ataupun medium ataupun hard. And then kalau nak buat telur separuh masak boleh, telur yang ikutlah kita rasa masing-masing. Kita hanya set sahaja dan tinggal. Yang tu best. Kalau kita masak cara lama, kita kena tunggu 7 minit. Ada macam-macam tips kan untuk masak telur separuh masak. Tapi bila ada Thermomix, kita hanya masukkan telur and then kita set je soft, hard, tinggal sahaja. Bila dah siap and then datang, dah siap dah telur tu kan. And then pre-clean mood. Kita tengok macam Kak Aini buat kek pisang tadi. Lepas buat tu kan kalau masak guna mixer memang penat nak cuci bekas-bekas tepung melekit-lekit celah-celah tu kan. Tapi dengan ada pre-clean mode, hanya tambah air dan sabun sikit ke ataupun tak guna sabun pun boleh. And the Thermomix akan adjust berdasarkan tahap kotoran kita punya bowl and then dia akan buat pre-clean mode. Ni adalah satu lagi features best iaitu sous vide mode. Yang ni memang seronok lah kalau siapa yang memang nak buat homemade punya stick tu lagi sangat sedap lah sebab kita letak dalam vacuum bag di mana kita punya makanan iaitu daging ke ataupun salmon ke dia akan dimasak melalui air yang dipanaskan direct terus kepada makanan dalam vacuum bag tu. So bila kita nak makan kita hanya setkan sous vide mode yang mana kita akan jumpa dekat hotel-hotel yang buat stick macam ni lah dia buat. Dia ada machine sous vide. Sekarang ni didatangkan dalam features dalam Thermomix. And then kita hanya masak atas pan tu 1 minit macam tu je untuk bagi macam crispy sikit. Tapi basically dia punya daging semua tu dah masak elok dah. Best kan? So boleh tak rakan-rakan partisipan kita share dekat chat what is the first dish
do you will to cook when you get your thermometer? Sangat terus, kadang-kadang macam lambat mata nak fikir kan. Kadang-kadang sebelum ada thermometer tu dah fikir dah nak masak macam-macam. Bila dapat tu, nak masak apa kan. Kalau saya lah, saya memang masak apa mula-mula. Saya buat lemonade, saya buat focaccia, sebab sebelum ni memang tak pandai buat roti. Tapi bila ada thermometer, memang betul-betul nak testing. Orang kata buat roti menjadi dengan thermometer dan 2 minit je dia uli. Memang saya terus buat hari pertama tu kan. Memang jadilah. Memang husband yang puji, roti memang jadi. Sebelum ni saya ada bread maker, macam-macam dah tip saya guna, letak bread softener, bread improver. Tapi tak jadi macam yang saya expect. Tapi bila ada thermometer, memang menjadilah. Tu antara menu pertama. Kalau Ivy masak apa mula-mula dapat thermometer? Mula-mula sekali masak nasi ayam. Wow, nasi ayam. Mati layak cooking kan? Sekali masak siap terus. Seronok. Letak. Lepas tu pergi ambil budak kat sekolah. Balik siap. Kawan-kawan yang belum yang dah ada thermometer, boleh share tak apa yang masak bila thermometer sampai, ataupun yang belum memiliki thermometer, ya Allah teringin nak masak apa, macam tu kan. Boleh tulis impian kan bila ada thermometer. Lina cakap dia buat laksa, Laina Sofia cakap dia buat teh tarik, Nora cakap dia buat roti dan aiskrim, Aida buat pulut kuning, Siti Aida aiskrim untuk anak. Wah, macam-macam semua sedap-sedap lah ke. Nurul Huda kata buat nasi goreng kampung. Wow, nasi goreng pun boleh buat dengan thermometer. Macam Wati cakap dia buat focaccia, Wahida cakap buat mac and cheese. Wow, macam-macam variety. Rasa variety kan. Kita ulang menu yang sama. Kalau dulu menu tu je hari-hari. Sekarang ni macam-macam menu kita boleh buat. Okay, nak share sikit. Kalau payment, kita ada harga sebenar termami adalah RM7,188. Tapi kita ada voucher RM200. And then kita boleh dapat dengan harga yang sekarang ni RM6,988. And then yang bestnya, kalau full payment boleh dapat carry bag. Wow, carry bag ni memang sangat best. Dia tak jual. Dia boleh dapat dengan harga RM380, tapi boleh dapat for free kalau bayar full payment. Tapi kalau tak nak carry bag pun tak apa, boleh dapat cookbook. Boleh pilihlah mana-mana. Yang ni boleh dapat detail dengan advisor nanti. Okay, ni kita buat selain daripada full payment, kita ada installment payment. Kita boleh pilihlah 6 bulan hingga 24 bulan. Kalau kita divide ni hanya RM9 sehari sahaja. Tapi dengan apa yang kita dapat, value kita dapat, boleh masak daripada breakfast, lunch, dinner, high tea, tengah malam, supper, semua berbalolah dengan harga RM9. And then dia mengurangkan sakit kepala nak fikir nak makan apa, nak masak apa kan. Sebab dah well planned dalam thermometer. Kalau pilih 24 bulan, sebulan hanya RM261 sahaja. So boleh nak guna debit, boleh nak guna credit card pun boleh, with zero interest, free delivery. Okay, thermometer is all you ever need, daripada breakfast to dinner. Name it, nak makan apa daripada pagi, nak buat roti nan ke apa semua, nak betang, nak buat mie hailam, nak buat roti, nak buat salted prawn, ataupun nak buat kuih. Sebelum ni tak pernah buat kuih kan, kuih tradisional macam serikaya, apa nama ni yang pulut ni, sebelum ni memang tak akan buat lah kan. So bila dengar thermometer memang teruja nak buat, dan memang sangat menjadilah. Semua daripada pagi sampai ke malam, kita boleh buat macam-macam menu yang kita boleh buat. Okay, so bring home and enjoy. So bila dah sampai payment thermometer ni, dia bukan dengan value tu, kita bukan hanya sekadar dapat thermometer, kita boleh dapat VIP cooking class. Dalam kita punya support group, kita ada sentiasa ada cooking class. Kita akan sentiasa ajar macam-macam tips and tricks untuk masak masakan yang lebih sedap. Selain daripada thermometer sendiri, memang kita lalu kita follow, memang akan menjadi pun. Tapi bila ada support group, lagi best lah, lagi teruja nak masak hari-hari kan. And then free delivery, tak ada charge lain dah. Sekali bayar tu je, memang free delivery. And then kita akan dapat juga basic cookbook yang sekali dengan set thermometer yang kita dapat nanti. And kita ada juga online recipe community, kita ada thermometer truly Asian, kita ada juga cooking at your fingertip. Selain daripada 80,000 resepi cookie dough, banyak lagi resepi lain kita boleh pilih lah. And then kita ada free unboxing service daripada advisor masing-masing. And then personal advisor support. Semua tu risau. Macam advice sangat dia thermometer ni kan. Takut tak pandai guna. Tak apa. Kita ada advisor. Advisor tu akan ajar macam mana nak guna thermometer. Sampailah terror. Sekarang kata terror lagi pada advisor. Best kan. Dan kita ada service center dan manufacturing warranty. Service center kita sangat trusted. And then kita ada warranty selama 2 tahun.
So siapa lagi yang perlukan termomix? Semua orang perlukan termomix. Kalau tengok kat sini kan, chef pun memang say yes to termomix. So, walaupun dia orang chef ni, kalau kita kata memang terror lah masak kan, tapi semakin ramai ada termomix. Chef-chef sekarang ni mengakui termomix, zaman boleh ada termomix kan. And then dalam cerita-cerita movie pun kita boleh tengok dia, ada orang screenshot gambar-gambar termomix kan, yang chef tengah masak kan. And then busy professional who eat out. Maksudnya dia makan luar kan. Tak ada masa nak fikir nak masak apa kat rumah, tak tahu nak masak apa. Tapi ni sesuai juga. Kalau tak masak, at least kita boleh buat air yang tadilah macam pelik-pelik macam kat apa Fee buat kan, boleh margarita, watermelon. Kalau tak suka buat air, tak suka masak, boleh juga nak buat roti, boleh buat kek. Sebab kita punya minat ni berbeza. So termomix ni boleh buat semua. And then people who are health conscious pun boleh. Sekarang ni semua orang health conscious sebabnya health ni sangat berharga lah. And then cooking enthusiast and a family with children, friend who cannot cook, tak kisah walaupun tak pandai masak, dengan termomix, insyaAllah semua orang boleh masak. Sebab dia memang guide kita satu persatu, kita hanya follow. Once kita boleh baca the instruction dia, insyaAllah kita boleh masak. And then friend with medical or special dietary needs. And termomix juga boleh bagi sebagai hadiah masa wedding. Ramai dah sekarang ni hadiah termomix masa wedding, ataupun housewarming, ataupun anniversary. Anniversary ni memang sangat best sebabnya bukan sekadar satu je yang dapat. Kedua-dua pasangan tu dapat benefit of termomix. And then birthday, wow, sangat best kalau dapat hadiah birthday termomix ni kan. Biasanya husband bagi kat wife, wife bagi kat husband sebab wife tu nak, tapi dia belikan untuk husband dia padahal dia nak guna macam tu. And then kita ada juga employee rewards and then lucky draw. Kalau kita tengok sekarang banyak grand prize yang letak termomix nombor satu sebab dia memang keperluan, memang idaman ramai lah, sebab tu dia berani letak sebagai grand prize dalam lucky draw termomix. Okay, so the best way to multiply your happiness is to share with others. Macam yang sekarang lah, siapa yang memiliki termomix, yang ajak kawan-kawan tengok show kita kan. So kita nak share dengan semua orang, memang best guna termomix ni kan. Yang bestnya kawan tu akan cerita kat kawan lain, so that semua orang tak pelik dah. Sekarang ni makcik-makcik kat kampung pun dah kenal termomix sebab betapa dah spread, semua orang beli, bagi tahu kawan, bagi tahu kat family, semua orang dah tak termomix apa tu, tak ada dah. Kita nak satu hari semua orang dah tahu termomix tu, macam tu. So siapa yang nak ajak kawan-kawan yang join cooking show kita petang ni, kita boleh claim daripada advisor masing-masing, iaitu host gift. Host gift kalau yang pembelian dalam bulan ni boleh dapat Baroma series ni. Okay, it's time for big reveal lah. Kan chef kita masak-masak tadi nak tahu macam mana dia punya hasil dia kan. Okay, ini Ivy for big reveal. Okay, sekejap. Mari kita pergi dekat. Tengok the first one tadi. Sekejap ya, tak minta buka pula I punya participant series ni. Nak cari Fee. Okay, mari kita tengok Fee punya margarita, kerja margarita. Kejap, okay, dah tinggal bayang ni dah. Sekejap sangat. Sekejap. Dia around 2 liters sebenarnya, dah almost 2 liters. So kita dapat dalam macam Fariha cakap tadi lah, dalam 10 sampai 12 gelas kan. Fee rasa ni, Fee seorang pun dah minum 2-3 gelas kat sini. Lepas tu husband dan anak tu dah tinggal banyak ni je, ni dengan ni je. Kalau ikut boleh dapat dua ni. Okay tu. Banyak. Right. Best sangat. Sangat sedap. Right. Okay, thank you, Fee. Thank you. Nampak sangat. Ramai pula in the frame. Ramai peminat tak sempat nak tunggu reveal ada yang dah minum setengah kan? Okay, kita pergi pada Kak Aini pula untuk tengok Kak Aini buat banana cake. Kak Aini, banana cake. You're on, Kak Aini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, dah siap dah, Alhamdulillah. Tadi buat dua batches, ingatkan nak bagi pada jiran-jiran. So yang ni masih panas lagi, inilah hasil dia. Sangat cantik dan sangat gebu nampak dia. Masak mixing dia sekejap sahaja. 5 minit campur berapa saat? 15 campur 45 dalam 6 minit lebih macam tu. Kan untuk masak, untuk buatkan kek banana moist. So bakar dia ikut kita punya temperature oven 150 Celsius pada suhu 150 Celsius untuk 40 minit, 45 minit. Dah siap dah. Kek panas, lembap
banana. Alhamdulillah. Thank you, Kak Aini. Sangat mudah kan kita tengok Kak Aini buat tadi. Kalau nak bagi hadiah kat jiran-jiran pun mudah je nak buat. Betul. Thank you, Ivy, Fariha. Okay, sekarang kita beralih pula pada pada Widiana. Widiana tadi buat pasta. Hi, Wid. Hai, kembali kepada menu kita. Okay, dah siap dah. Dah lama dah sebenarnya siap. Tapi tunggu je nak reveal kan. Nah, nampak tak? Perfect, perfect, perfect. Okay, tak ada putus, tak ada lembik ke apa. Eh, bowl ni panas lagi. Okay. Alright, so kita nak tuangkan dalam ni. Okay, saya just gunakan belakang ni. Saya pusing-pusing je. Hopefully dia gerak lah. Okay, bismillah. Sebab dia dah, nampak tak dia turun. Bekas ni pun tak berapa besar bowl ni. Sebab yalah, kita kan travel, apa ada je lah kita rembat kan. Masya Allah. Tengok tu. Banyak tau dapat. Okay, so cukup untuk anak-anak. Anak saya ada 6 orang. Okay, so memang cukup. Okay, so yang nanti dah lebih tu kita scrap keluar saja. Okay. Orang selalu ingat Thermomix ni kecil kan, Wid? Orang selalu risau kalau keluarga ramai tak cukup nanti. Ya Allah, sebenarnya cukup sangat Kak Ivy. Masya Allah, tengok ni. Tak ada putus and then nak lagi sedap. Kan tadi awal-awal dia ajar kita buat parsley flakes kan? Kalau kita tak buat, kita letaklah yang kita beli. Kalau kita buat, kita letaklah yang kita buat. Nampak tak? Sekejap, mana kamera? Okay. So, dah boleh hidang. Ni banyak lagi. Sebenarnya dalam ni ada lagi. Tapi tak cukup bowl, okay. So, inilah dia. Kalau combine dengan salted prawn Azura kan? Yes, betul. Letak salted prawn kat Azura tu memang sedap sangat-sangat. Okay. Okay, thank you. Alright, now kita pergi pula pada Azura. Dia masak dia punya shrimp tadi. Azura. Aku nak cakap kalau letak dekat Wid punya apa? Wid punya pasta tu memang sedap. Okay. But today I'm going to do my with the rice pilaf and then put some cheese and then I will bake it. I will bake the rice and the prawns ni for maybe panaskan sekejap lah, about 15 minutes ke something like that. So that the cheese tu jadi gooey-gooey nice and that's our meal today. It's a Saturday, so the kids are at home, minus one. So, at least kita ada something special lah to make. Kan? Okay, that looks really good. And I'm sure bila dah letak kat nasi dengan... And bau then, sedap. Dia masak pun memang sedap. That's going to be sedap. Delicious. Okay, that's it. I think we are done with the reveal. Thank you so much everyone yang masak hari ni. I'm sure semua yang attend and tengok hari ni pun dah terlio-lio tengok all the food that is that has been prepared. Okay. So kalau you are still thinking about getting your Thermomix, tak payahlah think lama-lama. Ada macam-macam gifts yang best this time around. So make sure you get it like now. Contact your advisor. Yes. Now. Okay, now. Fariha, back to you. Okay, thank you Ivy. Okay, kita boleh tengok kan semua menu yang chef kita masak tadi sangat sedap kan? Sangat senang. Wid boleh bawa pergi jalan-jalan, pergi homestay bawa Thermomix boleh masak, boleh makan homemade food. Sangat jimat semua kat situ. And then my life with Thermomix. Tadi kita share kan sebelum ada Thermomix memang sangat kalut, sangat tak terurus. Sebab makan luar je kan? Tapi bila ada Thermomix, family boleh eating together kat rumah. And the mother can cook and work at the same time. Setengah orang sekarang kan ada yang kerja daripada work from home. And then boleh serve families and at work at the same time. And boleh cultivate good eating habit in your children. Kita boleh masak macam-macam menu yang lebih exciting lah. And then children pun memang time boleh makan. Sekarang boleh buat apa? Stir fried broccoli tu kan. Kalau anak-anak yang tak suka sayur tapi bila buat dengan Thermomix, dia sayur dia sangat sedap. And then boleh ajar anak-anak makan sayur juga. And then kita ada auto cooking and auto washing, pre-clean tadi kan. So tengok sampai my phone je kat tepi tu, duduk dekat dengan Thermomix je, tapi makanan boleh masak kan. Makanan masak selepas tu. And then ada beautiful clean kitchen and boleh invest for the good health. Okay, ni best nak share. Sekarang ni kita ada promo which is 2 hari. Esok last promo ni kita ada colorful payment boleh dapat carry bag. Carry bag ni boleh
boleh bawa balik kampung. Best boleh bawa balik kampung. And then boleh pilih juga nak carry bag ataupun cookbook. Carry bag tu berharga $380. Tapi kalau full payment boleh dapat for free. And then kita ada host gift iaitu Varoma Series. Varoma Series ni kita boleh guna untuk kukus makanan kan. Letak dekat atas kan. Varoma dish kat atas tu yang kita nampak tu kan. Kita boleh kukus ikan siakap, nak buat muffin, nak buat cupcake semua boleh. Masuk dalam oven pun boleh silikon Varoma, silikon mold tu kan. And then kita ada extended warranty 3 months. Maksudnya kita ada yang asal warranty 2 years tapi tambah 3 bulan. Jadi 2 years 3 months. Best kan? So it's time the soulmate for your soulmate. Macam tu. So ada lagi extra gift. Kita ada cookie do voucher 2022. And then kita sebelum ni kita ada free cookie do subscription dalam 6 months. Tapi kita boleh dapat another 1 year. So, 8 bulan total. Kita boleh dapat cookie do. Cookie do ni sangat best lah. Macam kita tadi, banyak chef-chef kita masak menggunakan cookie do. Tak perlu lagi buku resepi, tak perlu lagi tulis-tulis semua, tak perlu. And then kita boleh subscribe selepas expired. Tapi tak apa, boleh try guna dulu. Tapi kalau nak subscribe pun boleh, tak subscribe pun tak apa. Tapi memang sangat best cookie do ni. Yang bestnya kalau Grab sekarang boleh dapat another 1 year for free. Best tu another 1 year. Boleh jimat RM245 kat sini. Cookie do voucher for 2022. Okay, so for in-show promo, siapa yang dapatkan Thermomix the first 5 orders selepas show ni boleh dapat lagi another one complimentary gift from your advisor. Kita akan record siapa yang place the order selepas habis show. 5 pertama akan dapat lagi lebih hadiah lagi bergantung pada advisor masing-masing lah nak bagi hadiah apa. Banyak kan hadiah kan? Okay, so last kali the best thing adalah boleh juga join us sebagai Thermomix advisor macam yang saya buat sekarang, macam chef-chef kita buat sekarang, macam IB buat sekarang, yang mana kita nak share the happiness of guna Thermomix ni macam mana and then we turn into the business. Selain daripada nak share happiness, nak bantu orang dengan menggunakan Thermomix masak dengan lebih mudah, boleh join sebagai Thermomix advisor. Boleh tanya advisor masing-masing. Kalau siapa yang Thermomix user, nak jadi Thermomix advisor pun boleh. Ataupun belum ada Thermomix tapi nak terus jadi Thermomix advisor pun boleh. Boleh tanya advisor masing-masing. Okay, so it's time for lucky draw. Siapa yang stay sampai sekarang bertuah. Saya pass ke Ivy untuk lucky draw. Okay. Alright, let me share screen. Kita nak buat lucky draw. Harap-harap masih hadir lagi di sini orang-orang yang bertuah nanti. Sekejap ya, where is my... Ini pula. Give me a moment. Okay, nampak tak the wheel? Can you guys see the wheel? Nampak. Okay. So, kita akan tekan dan tengok siapa yang kena. Alamak, tak ada nama. Galaxy. Sorry, this one tak boleh lah sebab tak ada nama. Coming on. I really need this. I tekan lagi sekali. Kakak. Dah. Ada lagi tak? Ke tu dia nak ke? Fashina masih ada di sini. Kalau ada sila bersuara. Fashima ada? Fashima. Going once. Going twice. Okay, lalu. Lalulah. Ya Allah. Ada. Hashima ke? Ya. Hashima okay. Ada. Banyak bunyi hantu kau dah sini. Hashima ke? Bukan ke? Bukan eh, sebab tak menyawut. Oh ada, speaker rosak. Oh okay, tak apa. Alright, so tak apa Hashima. I nak interview si Hashima boleh. Baca seorang orang tunggu tu, baca kenapa? Baca dah yang tidak berkenaan. Orang tak suruh tak? Tahniah Hashima. Hashima, siapa jemput Hashima ke cooking show hari ni ya?
Nora, okay. Hashimah, belum ada Thermomix lagi kan? Ke dah ada? Ah, belum lagi. Okay, nanti bila beli agak-agak apa benda pertama sekali Hashimah nak buat? Kita tengah tunggu Hashimah fikir ni nak buat apa ni, macam-macam benda boleh buat. Ah, oh, Western menu. Okay. Boleh, dekat dalam Kukidu tu ada banyak Western menu. Tapi bukan Western menu je lah sebenarnya. Kalau siapa yang nak masak-masakan Melayu, banyak juga. Western pun banyak juga. Nak benda-benda lain, nak Korean ke, Japanese ke, semua pun banyak. So congratulations Hashimah, nanti claim daripada your advisor ya hadiah tu. Tahniah sekali lagi. Alright, Fariha, back to you. Okay, thank you Ivy. So next. Okay, just one more thing. Can contact your advisor. Boleh nampak kan tadi kan betapa bestnya Thermomix ni. It's time to contact lah my advisor yang mana yang invite rakan-rakan participant kita untuk dapatkan Thermomix. Sebab kita ada 2 hari je lagi untuk dapat promo yang best yang saya cakap tadi kan. Full payment boleh dapat carry bag, and then boleh dapat Husky Varoma series, boleh dapat extended warranty 2 years 3 months. And then boleh dapat Kukido voucher yang bernilai RM245 tapi boleh dapat for free. Kita hanya ada esok last day. It's time to get your Thermomix. Okay, itu sahaja daripada kami. Thank you for joining us today. Thank you everybody. Hope you've enjoyed the show. And jangan lupa put in your order as soon as possible. Thank you everyone.